Mahkamah Rayuan membenarkan permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak untuk meminda tarikh perjalanan ke Singapura bagi tujuan bantu jentera parti pada PRU Dun Laka. Panel hakim yang diketuai Datuk Seri Kamaluddin Mat Said meluluskan permohonan tersebut selepas mendapati ia adalah munasabah dan tiada bantahan daripada timbalan pendakwa raya. Terdahulu, Peguam Muhammad Farhan Syafi memaklumkan anak guamnya diarahkan mengetuai Parti UMNO pada PRN Melaka berikutan ketiadaan Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi yang sedang berada di Jerman atas urusan rawatan. Sebelum ini, Mahkamah Tinggi turut membenarkan permohonan meminda tarikh bagi pelepasan dan pemulangan pasport Datuk Seri Najib Tun Razak daripada 20 Oktober hingga 22 November kepada 25 Oktober hingga 6 Disember. Ahli Parlimen Pekan itu dijangka memulangkan pasport antarabangsanya kepada mahkamah selewat-lewatnya pada 6 Disember ini.